Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam siri video penjelasan saya ke atas buku saya 47 persoalan kadar dan kodok Sambil itu jemput nikmati pemandangan penerbangan berlepas dari KLIA menuju ke Tokyo Narita Secara lebih terperinci, saya sekarang ni berada di Narita, alhamdulillah sudah sampai. Jadi video di background saya rakam ketika hendak berlepas dan video saya bercakap ini ketika sudah pun sampai di Narita. Sekarang ni di bilik hotel, cumanya saya guna video editor untuk buang background bilik hotel dan saya masukkan background rakaman yang saya ambil ketika hendak berlepas. Baik, ha, kita sekarang masuk ke soalan ke-6. Panjang sikit soalannya. Yang ini ada pihak yang mengatakan beriman kepada qadar dan qadar tidak terdapat di dalam Al-Quran. Maka dengan itu kita tidak diwajibkan beriman kepadanya. Benarkah? Ha, pihak mana pula ni? Pihak yang saya maksudkan ini ialah golongan anti-hadis dan juga Islam liberal. Ini berdasarkan pengalaman saya sendiri berdialog dengan mereka bukan dialog face to face tetapi aa, ketika ni tahun 90-an di mana ketika itu yang cara yang lazim digunakan untuk berbincang bertukar-tukar pandangan aa, berdebat pun boleh juga adalah melalui Yahoo Groups. Hmm ada tak sesiapa di kalangan para penonton yang dirahmati Allah yang sama generasi dengan saya yang kenal apakah itu Yahoo Groups. Ah ha, jadi melalui Yahoo Groups ini Aa, saya berdialog, bertukar-tukar pandangan. Panas pun adalah juga dengan golongan anti-hadis. Golongan anti-hadis pun ada. Islam liberal pun ada. Syiah pun ada macam-macam kumpulan. Ya. Jadi, antara hujah golongan anti-hadis ialah beriman kepada kodok dan kadar atau kadar dan kodok tidak ada dalam Al-Quran. Maka tak perlu beriman kepadanya. Itu hanya disebut dalam hadis dakwa mereka. Ya. Dan Islam liberal pula pun mendakwa sedemikian. Dan Islam liberal ada juga yang berbeza. Mereka berkata kadar dan kodok ini dalam perkara-perkara umum saja. Allah tidak menentukan secara terperinci. Allah tidak menulis takdir kita secara terperinci. Seolah-olah ilmu Allah ni tidak merangkumi perkara-perkara yang terperinci. Sebab sebelum ini kita telah pun belajar bahawa apabila disebut kadar dan kodok ini, ia melibatkan ilmu Allah. Uh, penulisan ilmu tersebut kehendak dan perlaksanaannya kan ciptaan ha, ciptaan Allah. Jadi bila dia orang kata ilmu Allah ni general saja, uh, bukannya yang terperinci, ha uh, jadi uh, mereka telah pun menyalahilah dan mereka sebenarnya telah meletakkan satu kekurangan bagi Allah Subhanahuwataala di mana mereka mendakwa ilmu Allah ni adalah secara umum sahaja bukan secara terperinci ya. Jadi uh, antara sebab mereka nak berkata sedemikian ialah kerana menganggap persoalan takdir ini menjadi sebab umat Islam menjadi mundur lagi hina pada masa kini. Mereka lupa ya bahawa umat Islam satu masa yang lalu menjadi umat yang begitu maju, begitu ditakuti, digeruni oleh umat-umat yang lain apabila mereka berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi terbalik sebenarnya mereka sekarang ini menuduh antara sebab Uh, umat Islam menjadi mundur ialah kerana persoalan takdir. Padahal umat Islam pada zaman awal pada zaman Rasulullah, para sahabat, tabi tabi'i zaman kegemilangan Islam, mereka menjadi maju, mereka menjadi maju, mereka menjadi umat yang ditakuti, digeruni kerana mereka berpegang teguh kepada semua ajaran Islam termasuklah dalam persoalan takdir ini ya. Dan mereka ada dalil untuk mengatakan bahawa uh, qadar dan Qadar ini tidak terdapat dalam Al-Quran. Yang ini rangkap kedua ayat 136 surah An-Nisa. Rangkap kedua ayat 136 surah An-Nisa di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman وَمَنْ wa بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ wal وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا Maksudnya, dan sesiapa yang ingkar kepada Allah, para malaikatnya, kitab-kitabnya, para rasulnya dan juga hari akhirat, maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Perkataan ingkar adalah lawan kepada iman orang yang beriman dia percaya yang tak percaya dia ingkar kan jadi memandangkan ingkar adalah lawan kepada iman dan orang yang mengingkari takdir tidak disebut dalam ayat di atas maka mereka membuat kesimpulan bahawa qadar dan qada tidak termasuk dalam rukun iman mereka mendakwa umat Islam tidak perlu beriman kepada qadar dan qada Uh, sejauh pengalaman saya, apabila berdialog dengan golongan anti-hadis dan Islam liberal dulu, mereka uh, agak mahir menggunakan Al-Quran, cuma mereka guna Al-Quran terjemahan, baik terjemahan bahasa Malaysia ataupun bahasa Inggeris. Lalu, apabila mereka membuat carian, search dalam Al-Quran, perkataan Qadar dan Qadar ataupun Qadak dan Qadar, tak jumpa, lalu mereka berkata, tengok, benda ni tak ada pun dalam Al-Quran. Ah ha, itu cara mereka membuat kesimpulan. Okay, ah ha, dan qadar. Tak ada dalam Quran. Dia orang buat pencarian tak ada. Lalu mereka berkata tak disebut Al-Quran pun. Itu hanya disebut dalam hadis. Jadi sebab mereka mendakwa hanya ingin berpegang kepada Al-Quran, maka tak perlu beriman kepada qada dan qadar atau qadar dan Qadar sebab tak ada dalam Al-Quran. Ya, sebab cara mereka itu sendiri untuk mengetahui bahawa sesuatu itu ada dalam Al-Quran atau tidak ialah dengan membuat pencarian. Dan pencarian itu adalah berdasarkan uh, terjemahan. Ya? Kalau nak guna terjemahan pun hmm, sebenarnya tak apa. Cuma bukanlah semua perkara itu uh, diterjemah ataupun diguna istilah yang sama. Okey, sebagai contoh dalam bab sebelum ini, uh, telah pun saya bacakan beberapa ayat dalam buku, saya kemukakan tujuh ayat, dalam video, saya baca empat ayat kan yang menerangkan tentang Qadar. Jadi, bila kita aa, membuat pencarian, dia tak disebut di situ Qadar dan Qadar. Tapi, bila kita baca, kita faham ayat-ayat tersebut sebenarnya sedang berbicara tentang aa, Qadar, tentang takdir Allah, ya. Okey, jadi inilah sebagaimana yang saya tulis di sini kesimpulan dan dakwaan mereka adalah salah kerana keimanan kepada qadar dan qada ditunjuki oleh sekian banyak ayat al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebahagian darinya telah saya kemukakan dalam buku ini khasnya dalam bab sebelum ini atau dalam video sebelum ini manakala sebahagian lagi bakal menyusul insya-Allah jadi ada cuma ianya bukanlah dengan susunan tertib qada dan qadar jadi bila saya dialog dengan mereka dahulu memang lawaklah mereka berkata ada atau tak ada berdasarkan pencarian istilah terjemahannya dan sebiji sebiji macam tu. Kalau tak ada maknanya tak memang tak ada Al Quran. Padahal mereka yang tidak tahu untuk mencarinya dan atau macam saya kata kadang-kadang perkara itu disebut dengan istilah yang lain ya. Okey. Ha, selain itu. Termasuk dalam pengertian beriman Sebab tadi tu dalam ayat 136 surah An-Nisa tadi tu kan Disebut apa sesiapa yang ingkar kepada Allah, para malaikat, kitab-kitabnya, para rasulnya dan hari akhirat Maka dia sesat dengan kesesatan yang amat jauh Jadi lima perkara ni kita kena beriman kepadanya Jadi mereka kata rukun iman ni lima perkara je Yang keenam tu tak ada Okey tetapi dalam lima perkara tu ada kitab-kitabnya termasuk kitab-kitabnya ialah al-Quran okey ha, jadi ini yang saya tulis di sini termasuk dalam pengertian beriman kepada kitab-kitab ialah beriman kepada al-Quran dan Termasuk dalam Al-Quran ialah ayat-ayat berkenaan Qadar dan Qadar. Maka, sesiapa yang enggan beriman kepada ayat-ayat Qadar dan Qadar bererti mengingkari Al-Quran. Dan mengingkari Al-Quran bererti mengingkari kitab-kitabnya sehingga menjadilah dia sesat dengan kesesatan yang amat jauh. Okay? Aa, contoh lain, aa, bagi golongan anti-hadis misalnya, ya. Al-Quran berulang kali memerintahkan ketaatan kepada Rasulullah. Bagaimana golongan anti hadis mendakwa mereka berpegang hanya kepada Al-Quran padahal dalam Al-Quran itulah diperintahkan kita untuk mentaati Rasulullah. Hadis adalah sarana untuk kita mentaati Rasulullah. Kita bukan taat hadis, tetapi menjadikan hadis sebagai sarana, sebagai alat untuk mentaati Rasulullah. Sebab kita tidak hidup pada rahman Rasulullah. Kita tidak hidup untuk dengar Rasulullah bersabda, untuk lihat Rasulullah membuat sesuatu perbuatan, kan? Justru, golongan anti-hadis -hadis ni bukan sahaja menolak Rasulullah, tetapi juga menolak Al-Quran. Sebab mereka kata, ah, ini satu lagi juga, mereka buat pencarian, search perkataan hadis dalam Al-Quran. Tak ada pun. Kamu duk ikut hadis, duk ikut hadis ni, Al-Quran tak suruh ikut hadis. Hello bro, Al-Quran suruh kita ikut, suruh kita taat kepada Rasulullah. Hadis itu adalah alat, adalah sarana untuk kita yang hidup terkemudian untuk mengikuti dan mentaati Rasulullah. Jadi mereka ni mendakwa diri mereka golongan anti-hadis. Jadi, bila mereka tolak hadis, mereka ni sebenarnya adalah juga golongan anti Al-Quran. Sebab dalam Al-Quran itu sendiri yang menyuruh kita mentang hati Rasulullah. Bila mereka enggan mentang hati Rasulullah, bila berarti mereka ni juga tidaklah mengikuti Al-Quran sepenuhnya. Okey, ha. baik. Kembali kepada topik kita. Termasuk dalam pengertian beriman kepada para rasul ialah beriman kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan termasuk di dalamnya ialah beriman kepada hadis-hadis baginda berkenaan qadar dan qada maka sesiapa yang enggan beriman kepada hadis-hadis qadar dan qada berarti mengingkari Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengingkari baginda berarti mengingkari mengingkari para rasulnya sehingga menjadilah dia sesat dengan kesesatan yang amat jauh berdasarkan ayat yang mereka sendiri jadikan dalil ya iaitu ayat 136 surah An-Nisa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan demikian bagi menjawab persoalan keenam ni ya. Uh, golongan anti hadis Islam liberal ini mereka adalah saudara-saudara kita juga. Namun uh, mereka tersasar dalam uh, pegangan mereka, dalam kefahaman mereka. Jadi uh, saya tetap berdialog dengan mereka, moga-moga ada di kalangan mereka yang tersedar kesalahan mereka dan Aa, kembali ke ke jalan yang benar ya. Kembali berpegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah Al Berdasarkan kefahaman generasi Salafus Salah Kita tidak tendang mereka begitu saja Tidak abaikan sahaja sebab aa, Mereka ni itulah Macam saya kata tadi Berpegang teguh kepada Al-Quran Ataupun Islam liberal ingin memajukan umat Islam. Tapi cara mereka itu, liberal ni macam nak mencairkan ajaran Islam. Sebab mereka kata ajaran Islam inilah yang kolot, yang menyebabkan kita menjadi mundur. Dan Islam liberal ni pun muncul sebagai satu tindak balas atau reaksi apabila adanya segolongan umat Islam yang begitu uh, ekstrim, yang begitu takut, yang maafkan takut, yang begitu uh, jumut, okay, yang tak mau bergerak langsung, maka jika ini di satu ekstrem maka muncul satu lagi ekstrem lain yang ingin membebaskan, ingin memajukan Umat Islam tapi dengan cara yang salah. Okay? Ha, jadi kita tetap berbincang dengan mereka, yang moga-moga dengan itu ha, kita dapat membawa mereka kembali kepada ajaran Islam yang original. Islam yang original itu mana yang mudah Allah telah mudahkan, mana yang tidak patut, mana kita perlu bertegas kepadanya maka kita mesti bertegas kepadanya dan hasil daripada dialog saya dengan mereka maka Alhamdulillah saya pun membukukan bukanlah membukukan menulis buku dalam topik ini ya jadi hasil dialog saya dengan golongan anti hadis di Yahoo Groups saya telah menulis buku uh, trilogi sebenarnya 20 hujah golongan anti hadis dan jawapannya ini buku pertama buku kedua kaedah memahami hadis-hadis yang saling bercanggah kerana antara hujah mereka yang menolak hadis ialah Cuba tengok hadis-hadis ni Banyak yang saling bercanggah antara satu sama lain Padahal para ulama kita telah pun menyusun Disiplin ilmu Bagaimana untuk merungkaikan Pencang apa yang dianggap Bagaimana merungkaikan apa yang dianggap Sebagai percanggahan Percanggahan itu hanyalah pada zahirnya Bila kita tahu cara-cara untuk uh, Merungkaikannya Maka hilanglah percanggahan tersebut Sebenarnya bila sebut tentang percanggahan dalam Al-Quran pun secara, secara zahir akan ada nampak macam percanggahan juga kan. Ha, Tapi kita ambil kita ada ilmu tafsir ilmu bagaimana untuk uh, mengrungkaikan percanggahan tersebut tidaklah ia menjadi satu percanggahan tentang Al-Quran. Ada saya jelaskan dalam bab terakhir buku saya Marilah berkenalan dengan Al-Quran. Dalam bab terakhir saya ada menjawab dakwaan-dakwaan para orientalis yang mengatakan dalam Al-Quran itu sendiri ada banyak percanggahan. Jadi kembali kepada trilogi buku saya. Yang pertama, 20 hujah golongan anti hadis dan jawapannya. Buku kedua, kaedah memahami hadis-hadis yang saling bercanggah. Dan yang ketiga, kaedah memahami hadis-hadis yang muskil. Ada hadis yang tak logik lah, ada hadis yang anti wanita lah, ada hadis yang bertentangan dengan perubatan lah. Ada hadis yang sekian-sekian yang mereka sendiri yang salah faham sebenarnya. Padahal para ulama kita telah pun menjelaskannya, ya kemudian dalam bab Islam liberal pun saya ada buku juga yang menjawab dan meluruskan tentang Islam liberal. Jadi semua ini adalah hasil daripada dialog saya. Bila saya dialog dengan mereka, saya dapat kenal cara-cara mereka berhujah, cara-cara mereka memandang sesuatu isu. Maka alhamdulillah saya menulis buku tentangnya. Semua ini boleh dibaca secara percuma di laman web saya www.hafizfirdaus.com Termasuk juga buku Marilah Berkenalan Dengan Al-Quran Ok, jadi demikianlah ha, Bab ke-6 ini pendek sahaja Tentang pihak yang mengatakan Beriman kepada kadar dan kadar Tidak terdapat dalam Al-Quran Memanglah tak ada engkau search perkataan tu Word by word dalam Al-Quran terjemahan Memanglah tak ada Tetapi Ayat-ayat yang menerangkan tentang qadar, ayat-ayat menerangkan tentang qada yang itu sangat banyak di dalam al-Quran ya. Baik, insya-Allah kita berjumpa lagi dalam soalan yang seterusnya. Sementara itu jika berminat membaca buku-buku yang saya sebut tadi, ha, dipersilakan ya hafizfirdaus.com. Okey. Subhanakallahumma wa bihamdika, <Syikon> ashhadu alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.